Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. terlebih dahulu kita ucapkan selamat datang kepada rakan-rakan pelayar kita yang yang setia menunggu dan sentiasa bersedia untuk mendengar kupasan-kupasan dan menimba ilmu lah bagi saya untuk satu platform yang kita rasakan bagi kita orang-orang yang tidak berkesempatan untuk mendalami uh, bab perundangan ataupun tentang raja-raja. Jadi insyaAllah ini merupakan satu platform yang uh, baik untuk kita bermula. Jadi Prof, uh, sebelum kita mulakan kita punya uh, wacana kita pada pagi ni, dia biasalah dia kalau dia like je seminggu tak buat, dia mulalah. Hilang habis dialog. <laughs> jadi, <laughs> jadi, <laughs> jadi Prof, apa khabar Prof? Alhamdulillah, Alhamdulillah sehat walafiat. Okay, jadi Prof, pagi ni kita akan uh, mendengar kupasan prof tentang raja-raja MKI dan JAKIM. Ah okay. untuk maklumat rakan pelayar kita di luar sana sebenarnya tajuk ni daripada tajuk minggu lepas tapi minggu lepas kita ada sedikit halangan untuk ke untuk untuk bersiaran disebabkan Betul, uh, a share, ada, apa? Itu ada ada ada, ada ke, uh, orang kata clash of schedule. Jadi kita okay. kita akan bincang tajuk itu pada minggu ini. Jadi sebenarnya Prof, jujurnya tajuk ni besar ya eh, Prof. Raja-Raja, MKI dan Jakim sebenarnya besar. Jadi kita pun sebenarnya sekarang ni, uh, saya sendirilah Prof, tengah nak cuba macam mana kita nak kaitkan tiga-tiga elemen ni. Jadi untuk rakan-rakan kita di luar sana, terutama bagi yang baru sahaja mengikuti kita pada hari ini, uh, Wacana Museum Diraja merupakan satu program kerjasama di antara Museum Diraja Kuala Lumpur di bawah Jabatan Museum Malaysia dengan Pejabat Kursi Institusi Raja-Raja Melayu kita bersiaran setiap hari Rabu dengan panel tetap kita Yang berbahagia Prof. Datuk Dr. Syam Rahayu Abdul Aziz Penyandang Kursi Institusi Raja-Raja Melayu Lazimnya kita akan berbicara tentang ruang lingkup Raja-Raja Institusi Beraja dan kita cuba juga melihat Elemen-elemen ataupun institusi-institusi yang melingkari Institusi Beraja itu sebab Institusi Beraja tidak akan Tidak akan dapat berdiri dengan sendirinya Jadi untuk rakan-rakan di luar sana Uh, kemukakan soalan, layangkan pertanyaan dalam ruangan komen Kerana uh, tajuk ini besar dan ia juga uh, ada sedikit cetusan kontroversi jugalah uh, Beberapa minggu yang lepas apabila diumumkan tentang MKI Pembaharuan institusi Islam ini, M -M MKI ini Jadi Prof sepatah dua kata sebelum kita mulakan uh, uh, wacana kita silakan Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Muti. Selamat berjumpa kembali kepada rakan-rakan pelayar sekalian. Ya. Moga tuan-tuan dan puan-puan sentiasa sihat dan walafiat lah bebas melaksanakan tugas-tugas harian dan semakin berangkat apa ya semakin bersemangat untuk mencurahkan bakti pada negara ya Okey, tajuk kita ni ya saya percaya saya pun gentar juga untuk membincangkan dan membincangkan tajuk pada pagi ini. Apatah lagi ia melibatkan banyak perkara-perkara sensitif ya. Perkara sensitif ni kenapa? Oh, saya pun tak tahu kenapa. Kalau bercakap tentang Islam dia ramai orang cakap sensitif. Pada saya ini adalah realiti yang kita perlu hadap tau. Kita perlu hadapi. Kalau orang mempersoalkan institusi Islam, contoh MKI ke JAKIM ke kan? orang ada pihak-pihak yang mempersoalkan tentang ke, ke keabsahan ke keberlembagaan kewujudan institusi ini maka kita perlu berbincang secara ilmiah kerana kita juga tidak mahu kerajaan ataupun institusi <tuh>. berada itu sendiri menyanggahi perlembagaan tu jadi bila kita semua kita mengangkat ketinggian perlembagaan maka tak kira hal apa sekalipun sama ada hal Islam ke institusi raja ke agensi Islam ke demokrasi ke pilihan raya ke dan sebagainya Kita harus menyandarkannya kepada peruntukan-peruntukan perlembagaan Jadi pada saya kalau ada orang mempersoalkan tentang institusi-institusi ini mari kita rujuk kepada peruntukan-peruntukan perlembagaan Adakah ia dibenarkan ataupun tidak Baik, tuan-tuan dan puan-puan, ya, -puan, saya percaya tajuk ini kita pilih sebabnya ada pembaruan dalam pentadbiran institusi Islam pada peringkat persekutuan. Kalau sebelum ini, kita pernah membincangkan pentadbiran Islam pada peringkat persekutuan ini secara umum. ya. Tapi hari ini tajuk kita sangat jelas. Raja-raja, MKI dan Jakim. Kenapa? Kerana ada pembaharuan ini dan saya ingin saya ingin menyatakan pandangan berdasarkan kepada peruntukan undang-undang dan juga uh, pentadbiran uh, tentang MKI dan JAKIM. Uh, kita pada saya lah Puan Miti ya sebagai seorang pelajar undang-undang kita tidak mahu berpihak, dikatakan berpihak kepada mana-mana tetapi kita mahu mengangkat undang-undang perlembagaan itu sebagai undang-undang tertinggi dan kesemua institusi ini sama ada raja, MKI atau JAKIM dalam konteks tajuk kita hari ini adakah ia sebenarnya mendapat apa kata keabsahan ataupun mempunyai keabsahan dari segi undang-undang dan mungkin pada sesi ini juga ya tuan-tuan dan puan-puan saya akan berkongsi pandangan saya tentang sistem pentadbiran Islam itu sendiri. Kadang-kadang ada silap faham apabila kita mengatakan Islam itu sebagai urusan negeri, maka seolah-olah kerajaan persekutuan tak ada langsung peranan dan hak untuk melaksanakan Islam. Ini juga penting untuk kita fahami pasafah dan kewujudan apa tu institusi Islam pada peringkat persekutuan itu sendiri dan bagaimana sebenarnya sejarah perlembagaan menunjukkan bahawa kita memerlukan sistem pentadbiran Islam pada peringkat persekutuan juga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya ucapkan sekali lagi selamat datang kepada kesemua para pelayar, kepada yang baru menyertai kita. Tuan-tuan boleh juga merujuk kepada perbincangan-perbincangan awal di Facebook atau YouTube Museum Diraja Kuala Lumpur. Saya mengucapkan terima kasih kepada Jabatan Muzium Malaysia melalui Muzium Diraja Kuala Lumpur, Puan Miti sebagai pengarah dan juga kita sentiasa bersyukur dan mengucapkan terima kasih kepada pihak pentadbiranlah pada kedua-dua jabatan iaitu museum dan juga Universiti Tarje Jemara kerana membenarkan kita memberikan sokongan kepada kita untuk melaksanakan wacana ilmiah ini. So selamat selamat memberi pandangan jugalah for meeting kan. Kita ambil pendekatan-pendekatan untuk sama-sama saling faham dan memahami dalam isu yang kita bincangkan ini. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Okay Prof. Jadi kita mulakan dengan soalan yang paling basic lah ya Prof. Kita biasa hmm. sebab kita dah bersiaran lebih kurang. Ini masuk tahun ketiga kita bersiaran. Jadi kita dah biasa dengar kupasan prof tentang raja-raja walaupun kita menceritakan ataupun kita membincangkan pelbagai aspek berkaitan dengan raja-raja dan JAKIM tu satu nama satu brand yang saya rasa tidak perlu diperkenalkan lagi walaupun terdapat sedikit um uh, cara pandangan kepada JAKIM tu sebab bila tengok JAKIM nampak logo halal je Ha, tetapi nanti insyaallah dalam perbincangan hari ini mungkin kita boleh kupas juga betul ke JAKIM equal logo halal sahaja ah ha, yang itu yang kita nak tengok yeah. juga dan kemudian uh, MKI ini satu perkara yang sebenarnya bukan baru. kerana ianya telah pun diwujudkan ataupun ditubuhkan seawal tahun 1967 betul lah, prof? ya prof 16 ya, betul uh, 1960 1960 MKI uh, 1968 68 1968, uh, 1968, uh, 1968 hmm. maksudnya plus minus pada akhir tahun 60-an, MKI ini sudah pun diwujudkan. Dan bila kita melihat di bawah MKI, kita biasa dengar tentang Majlis Fatwa Kebangsaan, kita dengar tentang, hmm. Uh, uh, hmm. maknanya pekan-pekan ini semuanya berada di bawah MKI. Tetapi MKI itu sendiri tidak begitu dikenali. Uh, kuranglah, kurang dikenali. Hanya dalam few years ni barulah nama MKI itu uh, naik. Muncul, jadi, prof, ah, ha, jadi prof mungkin kita boleh uh, prof lah sebenarnya mungkin prof boleh share kan atau boleh boleh kongsikan kepada kita semua tentang sebenarnya apa sejarah MKI, kenapa MKI ditubuhkan tu dan apa peranan MKI pada waktu itu. Silakan prof. Baik, terima kasih Puan Miti. Um, boleh sebelum saya perkenalkan MKI ni, uh, saya nak sebut beberapa perkara yang sering menjadi kefahaman kalayak Ya eh? Pertama, khalayak tahu bahawa Islam adalah agama bagi persekutuan. Walaupun begitu, ini dalam perkara tiga lah. Walaupun begitu, Islam itu adalah urusan negeri. Itu yang menjadi kefahaman awam. Ya. Walaupun dia agama Islam, tapi ia adalah urusan negeri. Maksud urusan negeri apa? Islam ni maksud dia urusan negeri itu Orang kata hal berkaitan dengan perundangan Islam, pentadbiran Islam dan sebagainya adalah di bawah negeri, bidang kuasa negeri. Maka orang rujuklah kalau rakan-rakan kita, kita selalu galakkan ada perlembagaan bersama ya. Kita rujuk pada jadual ke-9 senarai 2 iaitu senarai negeri. Senarai negeri ni dia tajuk dia senarai perundangan sebenarnya. Jadual ke-9 ini bertajuk senarai perundangan. Maknanya ia berkaitan dengan perundangan Islam apa pula berkaitan dengan kehakiman berkaitan dengan uh, apa nama eksekutif adakah uh, semua ni berada di negeri kalau hal berkaitan dengan Islam mungkin pada sebelum ini kita dah bincang walaupun kita tahu Islam tu adalah urusan negeri ada beberapa perkara yang sebenarnya tak ada pada negeri tapi ada pada parlimen kan ada pada parlimen yang kita bincang macam RU 355 itu kan lepas tu kita bincang undang-undang yang ada tak ada dalam Kanu kesesaan dah tak boleh ada dalam negeri ha, Kita dah bincang itu Yang CIS Forum tu juga kita dah bincang Semakkan kehakiman kan Jadi ada beberapa perkara Tadi saya ingat tuan-tuan dah jelas kat situ Islam agama bagi persekutuan Islam adalah urusan negeri Bagi hal yang memang ada di negeri Iaitu contoh undang-undang keluarga ke kan undang-undang keluarga ni bagi orang Islam lah. Saya bukan cakap tentang rakan-rakan yang tidak lagi belum lagi menganut agama Islam atau tak menganut agama Islam ni. Kita bercakap tentang orang Islam ni, dia ada undang-undang dia sendiri. Undang-undang dia tu dibuat oleh negeri-negeri kan? Oleh negeri-negeri. Kalau negeri A, B, C ni semua ada enactment keluarga Islam. Jadi kadang-kadang orang Malaysia ni dia tak kahwin sama negeri. Ya, ada orang Kelantan kahwin dengan Johor. Ada orang Johor kahwin dengan orang Perak. Ada orang Sabah kahwin dengan orang Kuala Lumpur. Ya? Jadi dalam, saya nak bagi contoh hal keluarga ni. Jadi bila ada masalah dengan keluarga nak bercerai. Kadang-kadang seorang ni masa saya buat masa saya buat kajian dulu. Seorang, seorang, contoh seorang wanita. Dia orang Kedah. Dia kahwin dengan orang Kelantan. Dia bernikah di Kelantan. Orang lelaki ni ya. Dia bernikah di Kelantan. Dia tinggal di Kuala Lumpur. Nah, jadi dah tiga tempat ni. Kedah, Kelantan, Kuala Lumpur. Kebetulan mak dia dulu pindah ke Perak. Bila dia bergaduh suami isteri dekat Kuala Lumpur ni, dia hantar anak dia ke Perak. Mak yang jaga anak. Biasanya mak mentua ke jaga anak ni kan. Jadi sekarang ni bila berlaku perceraian, dia bercerai di Kuala Lumpur. Bernikah di Kelantan. Berasal dari Kedah. Sekarang anak duduk di Perak. Jadi kalau undang-undang antara negeri itu tidak seragam, maka dia susah nak enforce judgement tu. Contoh bila bercerai ni ramai orang kata nak hak jaga anak, anak. Macam mana judgement di Kuala Lumpur nak enforce di Perak? Susahlah, ya. Jadi bila susah macam tu, itu memerlukan keseragaman untuk memudahkan urusan orang Islam itu sendiri. Contoh ya. Satu lagi fatwa. Kadang, -kadang fatwa di negeri A tak sama dengan fatwa di negeri B tak sama dengan fatwa di negeri C. Ketidaksamaan ini kadang-kadang terutama jalan hal keluarga ni akan menzalimi pihak-pihak tu. Kan? Anak tak boleh tengoklah, anak tak dapat tak tak dapat hak jagaan anak lah. Cacat ia akan menzalimi seseorang mangsa tu, seseorang tu. Jadi perlukan seragaman. Sebab undang-undang ni dia kalau mahkamah Kuala Lumpur buat. Kalau di luar bila kita kata hal Islam di Kuala Lumpur terhad pada Kuala Lumpur. Nak enforce judgement tu di negeri lain, kita nak laksana judgement tu di negeri Perak, orang Perak kena terima judgement di Kuala Lumpur ni dulu. Ha, maknanya ketidakseragaman itu akan memboleh akan mendatangkan kezaliman kepada sesetengah pihak ni. Jadi, masa kita nak merdeka dulu, duk bincang. Islam ni adalah agama negara, tapi urusan negeri. Macam mana kalau tidak boleh melaksanakan Islam itu secara sama rata dalam keseluruhan Malaysia? Maka jika difikirkan perlu, dalam constitutional proposal yang dibuat oleh jawatan puasa mengkaji semula laporan suruhanjaya RIT dan kajian kepada draft perlembagaan. Kalau tuan-tuan yang mengikuti saya, tuan-tuan akan faham bagaimana proses buat perlembagaan. Untuk tujuan kefahaman pada hari ini, saya ceritalah sikit. Ya. Eh. Kita semua tahu RIT Commission. Ya. Eh. Commission dilantik oleh Royal Highnesses Madi Raja Raja untuk membuat draft perlembagaan atau cadangan. Dia tak buat kita punya, dia buat cadangan draft saja. Bila dia siap draft tu, dia hantar ke Suruhanjaya RIT. Maaf, Suruhanjaya RIT hantar ke Madi Raja Raja. Majlis saja-saja pula tak puas hati dengan draf tersebut maka menubuhkan satu jawatankuasa kerja. Jawatankuasa kerja ini mengkaji draf Suruhanjaya Rik buat tu. Bila kaji-kaji, dia kata, "Oi, ni kena baiki ni." Jawatankuasa kerja ni dia buatlah kena bagi cadangan-cadangan baru untuk baiki draf yang dibuat oleh Suruhanjaya Rik. Maka jawatankuasa kerja itu meluluskan satu Proposal. Atau dia panggil Constitutional Proposal of the Malayan Malaysian, uh, Constitution. Constitutional Proposal. Saya tak ingat tajuk betul-betul. Ya. Uh, Persekutuan Tanah Melayu lah. Constitutional Proposal untuk tanya, uh, Persekutuan Tanah Melayu yang dinamakan Kertas Putih. Jadi sekarang tuan-tuan kita dah ada dua dokumen. Satu laporan Suruhanjaya Rik dan Draft Perlembagaan Awal. Dua kita ada uh, laporan uh, Kertas Putih dari Constitutional atau constitutional proposal yang dibuat oleh jawatan kuasa kerja. Dua dokumen ni. Dalam dokumen yang kedua ni, bila meneliti tentang kedudukan Islam, jawatankuasa kuasa tu kata macam ni. Oleh kerana Islam urusan, urusan negeri, maka kemungkinan wujudnya satu keperluan untuk mengkoordinasi untuk mengkoordinasi antara negeri-negeri ini berkaitan hal ehwal Islam. Jadi eh, kalau tuan-tuan nak jelas, saya nak promote sikit Facebook saya. Saya ada tulis dalam Facebook saya pada 11 hari bulan 3 baru ni dan 12 hari bulan 3, saya buat dua posting, saya menjelaskan ini. Jadi pada masa itu, constitutional proposal itu mencadangkan supaya diwujudkan satu mekanisme penyelarasan. Itu 1957. Okay, Julai, Mei, Jun, Julai 1957. Itu cadangan dibuat. Satu mekanisme penyelarasan. Baik. Mana selaras ni? Apa tujuan penyelarasan itu supaya uh, supaya perundangan Islam ini dilihat satu walaupun banyak. Ha, maknanya banyak di negeri-negeri itu -negeri ataupun takbiran Islamnya dilihat satu walaupun banyak. Jadi kenapa nak dilihat satu ni? Tadilah macam undang-undang tu supaya dia tidak mendatangkan kezaliman pada orang lain pada memudahkan sistem pentadbiran dan sebagainya. Jadi ini sebab-sebab mesti ada penyelarasan tu. Justru itu pada saya nak rujuk pada nota ya. Uh, saya telah buat kajian ini beberapa lama. Uh, saya dapati dia adalah suatu yang apa? Saya dapati suatu yang macam Puan Miti kata lagi Dia ada agak-agak agak complicated lah sebab tak ramai orang tahu bila tak ramai orang tahu ramai orang buat anggapan bila orang buat anggapan kadang-kadang benda tu tak betul ya yeah? jadi pada mesyuarat persidangan Majlis Raja-Raja yang ke-81 pada 17 Oktober 1968 saya lahir 5 Jun 1968 tahun saya lahir lah MKI ni dah ditubuhkan maknanya berapa 54 tahun dah 54 tahun dah Menteri Raja-Raja pada mesyuarat pada persidangan yang ke-81 pada 17 Oktober 1968 telah memperkenankan penubuhan Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia uh, hal agama Islam namanya MKI Majlis Kebangsaan Islam nama di sebenar dia Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam dan ianya telah dirasmikan penubuhannya pada 1 Julai 1969 ya yeah, 1969 dengan nama Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Islam Agama Islam Hal Ehwal Agama Islam Malaysia Barat. Lepas tu masa 1969 ditubuhkan tu pada 17 Jun 1971 MKI telah bertukar nama kepada Majlis Majlis Kebangsaan Agak Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia. Sebelum ni nama dia Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia Barat. Bila tubuh Malaysia kan, bila Malaysia tu dia panggil Malaysia Barat saja dia tak tak masuk lagi Sabah Sarawak masa dulu lah nama Malaysia Barat, Malaysia Timur. Lepas tu kita tukarlah, kita tak panggil dah. Sebab Malaysia tu Malaysia je lah. Termasuk Sabah Sarawak pun tak payah kata Malaysia Barat, Malaysia Timur. Jadi jelasnya di sini ialah MKI itu telah ditubuhkan lebih pada 50 tahun lepas lagi. Okey. Jadi MKI ni uh, kalau kita lihatlah MKI ni pentadbiran pentadbiran dan keurusetiaan MKI. Permiti panjang sikit ni. Ke permiti ada soalan yang uh, celalah kan? Ah uh, uh, tak apa. Ah uh, uh, prof sambung dulu nanti ada uh, soalan okay. nanti saya lah. Okey. Uh, jadi MKI ni Majlis Kebangsaan Ewal Islam ni ditubuhkan atas cadangan dari awal ya, atas cadangan constitutional proposal atau jawatan kuasa kerja tu. Selepas tu bila dah betul-betul tubuh tanah Melayu, bentuk Malaysia, kemudiannya 1968 lebih kurang 10 tahun selepas itu yang dipertuan Majlis Raja Raja bukan Agong eh, Majlis Raja perkenan tubuh MKI. Jadinya bila perkenan tubuh MKI itu, MKI ini di, diaturkan melalui satu undang-undang melalui peraturan. Peraturan ini undang-undang juga dia macam kaedahlah undang-undang nak kata undang-undang ni suatu yang diluluskan oleh parlimen tapi bukan dalam bentuk undang-undang yang akta itulah peraturan-peraturan. Siapa yang buat peraturan-peraturan MKI itu? Itu adalah Majlis Raja-Raja. Sebab Majlis Raja-Raja perkenan, apa? kenapa pula Majlis Raja-Raja yang buat? Bukan kerajaan. Eh, kalau kita kata dah untuk fasilitik, kenapa Majlis Raja-Raja yang buat? Satu kerana Islam urusan raja-raja dan di negeri-negeri tu Islam ni berada di bawah payung duli yang maha mulia raja pemerintah. Jadi, raja-raja berkumpul lah di persidangan Majlis Raja-Raja. Jadi berkumpul di Majlis Raja-Raja, buatlah bersetuju untuk berkenan untuk buat satu MPN. Kenapa bukan kerajaan? Kerana Islam itu adalah urusan di bawah payung raja-raja. Ha, itu bezanya kan. Jadi, adakah raja-raja boleh bekerjasama dengan kerajaan? ialah mesti bekerja, bekerjasama dengan kerajaan. Sebab itu, JAKIM itu ditubuhkan. Satu jawatan urus dia, setiap usaha MKI, dulu mula-mula MKI ditubuhkan, setiap usaha dia adalah seorang perkhidmat awam Malaysia yang dilantik oleh Majlis Raja-Raja. Dan urus dia MKI ditempatkan di bawah Jabatan Perdana Menteri. Ha, di situ bertem bertemu Raja-raja dengan kerajaan. Kenapa letak di bawah Jabatan Perdana Menteri? Sebab urusan to execute, urusan untuk pelaksanaan MKI ni, pelaksanaan apa-apa yang diputuskan oleh MKI ni, fall back atas kerajaan. Sebab Raja-raja buat urusan, buat perkenaan, buat dasar, siapa laksana? Kerajaan laksana sebab Raja-raja ni siapa pelaksana dia? Tak ada Jabatan ke Kementerian ke bawah Majlis Raja-raja tu, jadi Malih raja-raja ni tuan-tuan dan puan-puan, dia ada satu pejabat penyimpan mohon dia. Dekat istana dia ada bahagian pentadbiran istana lah kan. Datuk Pengeroda Bijaya yang buat kenyataan-kenyataan titah-titah, -kenyataan buat surat-surat keluar tu. Datuk, tu bagi Kita jangan keliru pula istana negara dengan Malih raja-raja ni lain kan. Malih raja-raja setiap usaha dia ialah penyimpan mohon yang tuan-tuan kenal Tan Sri Said Daniel tu, yang bahagian Tan Sri Said Daniel tu. Uh, tak lama lagi dia muncul lah. Ya. Jadi tuan-tuan, tapi sekarang ni penyimpan mohon dah banyak terlibat dalam urusan mengistiharkan apa nama pandangan-pandangan uh, majlis raja-raja lah. Yang terbaru ialah tentang katanya sedapat sedikit kekeliruan dengan satu kenyataan di akhbar tentang jakin di bawah majlis raja-raja kan. Itu yang latest lah. Jadi, bila bertemu di Jabatan Perdana Menteri itu, Keurusetiaan itu dilakukan oleh kerajaan tapi MKI itu di bawah perkenan Majlis Raja Raja. Apa yang diperkenankan oleh Majlis Raja apa yang diperkenankan oleh MKI, diperkenan oleh Majlis Raja Raja, dia akan pergi kepada kerajaan yang keurusetiaannya berada di Jabatan Perdana Menteri. Jadi mula-mula dia nama urus dia, Madlis, urus MKI. Pada tahun 1970, unit jabatan agama, unit jabatan perdana, unit agama jabatan perdana menteri telah dilantik sebagai urus dia. Tahun 1970, unit agama jabatan perdana menteri telah dilantik sebagai urus dia. Dan pada tahun 1974, di bawah bahagian jabatan, bahagian agama jabatan perdana menteri. Dan 10 tahun kemudian, 1984. Ianya di bawah bahagian hal ehwal Islam Jabatan Perdana Menteri. Dan pada tahun 1997, tubuh JAKIM. JAKIM ada jadi satu jabatan kemajuan Islam Malaysia adalah urus dia kepada MKI Ini saya rasa macam berat je. Tak apa saya ringkaskan. Majlis Raja-Raja berkenan menubuhkan MKI. MKI ada urus dia, dia sekarang nama urus dia itu adalah Jakim. Okey. Ringkas je lah. Jadi saya harap tuan-tuan dah faham. Kalau ada soalan boleh je teruskan ya. Namun nanti kita akan bincang. Uh, Jadi Prof. Uh, uh, okay. Afrof. Uh, sebelum okay. saya lupa Prof. Tadi Prof kata uh, kita nampak pertemuan di antara institusi beraja raja-raja itu dengan kerajaan. Sebab mm -hmm. tadi kan Prof ada lontarkan soalan kenapa bukan kerajaan yang buat peraturan MKI dan kenapa mm. dan kita juga Tahu bahawa Islam itu urusan raja ha, secara orang kata atas kertasnya memang begitulah, tetapi tadi Prof ada terangkan yang raja-raja akan bekerjasama dengan kerajaan. Maksudnya the execution of power tu akan dijalankan oleh kerajaan melalui uh, jakim lah sekarang kita panggil panggil ia sebagai jakim. Tetapi ada pandangan yang menyatakan bahawa sebenarnya apa yang dibuat oleh raja-raja terhadap MKI itu dan juga even jakim sendiri itu adalah Uh, tidak berperlembagaan kerana sepatutnya hmm. ia hanya sebagai uh, Kalau dia merujuk kepada uh, uh, perkara 38 MKI itu katanya tidak termaktub pun dalam perkara 38 Maksudnya perkara itu sepatutnya dibuat oleh kabinet Bukannya pada raja-raja walaupun Islam itu urusan negeri Tetapi disebabkan MKI ini dia berada di pusat, di persekutuan Jadi sebenarnya raja-raja tak boleh sentuh Ah, ha, begitulah, lebih kurang pemahamannya begitu. Jadi ada okay. yang berpandangan sepatutnya peraturan-peraturan itu hanya kekal sebagai nasihat sahaja. Maknanya tidak boleh dikuatkuasakan. Jadi apa pandangan Prof tentang tentang kalau, isu. Ini? kalau kalau dia kata dua isu lah sekarang eh satu dia kata institusi-institusi ni tidak berperlembagaan betul okey hujahnya tak ada pun MKI ni dalam perlembagaan tapi ada tak kementerian kesihatan dalam perlembagaan yang kita duduk ikut sangatlah terlunjuk kan Kementerian Kesihatan yang kena tutup lah. Ada tak Kementerian Kesihatan? Okey, tak ada. Nama Kementerian Kesihatan tu tak ada. Tapi menteri tu ada. Tapi ada tak menteri kesihatan dalam dalam perlembagaan? Tak ada juga. Dia kata ada menteri. Jadi, jangan macam tu. Jangan macam tu. Sebab apa? Perlembagaan ni dia bagi umum saja umum saja. Banyak benda tak ada dalam perlembagaan betul. Jakim tak ada, MKI tak ada, Kementerian Kesihatan tak ada. macam-macam um, lah yang tak ada dalam perlembagaan sebab perlembagaan ni dia bagi matan dia saja kalau orang belajar bahasa kalau belajar apa dalam konteks kita uh, kitab-kitab bahasa Arab ni apa ilmu agama dia panggil matan saja dia bagi uh, kita panggil general rules ya general rules yang berkaitan dengan ini, komiti juga sebut tadi dalam perkara 38. Siapa majlis raja-raja? Apa tugas majlis raja-raja? Apa peranan majlis raja-raja? Apa fungsi majlis raja-raja? Dan kenapa majlis raja-raja ada dalam perlembagaan? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, let's go to the basic. Kita pergi basic. Saya nak cerita sikit pasal majlis raja-raja ni tuan dan puan-puan, majlis raja-raja ni wujud sebelum wujudnya perlembagaan. Dengan nama Durbar dulu kan? Dengan nama Durbar Kenapa pertama kali wujudnya kerjasama antara raja-raja ni? Kerana raja-raja ini -raja tidak bersetuju, tidak selesa dengan pentadbiran British. Dari segi pentadbiran, dari segi keuangan, dari segi kedudukan istimewa orang Melayu. Jadi ditubuhkan supaya raja-raja ni bersatu hati. Ini nak pegang ni mak kita pegang kat sini bahawa raja-raja ni hendaklah sentiasa bermuafakat dan bersatu hati. Jadi buatlah MCKK contohnya ditubuhkan atas kesungguhan raja-raja mengekalkan bahasa Melayu dibuat oleh raja-raja. Banyaklah pembangunan ekonomi-ekonomi Melayu penubuhan apa institusi majlis raja-raja tu semua majlis apa majlis agama Islam di negeri-negeri tu semua atas usaha raja-raja. Usaha madri raja-raja ni lah. Yang dulu namanya Dupa. Masa kita nak merdeka, Majlis raja-raja inilah yang memberi perkenan penubuhan surah Hanjairi. Memperkenan termalatikan hantikan surah Hanjairi. Memperkenan perjanjian persekutuan tanah Melayu. Majlis raja-raja ni lah. Jadi peranan Majlis raja-raja ni besar. Dimasukkan dalam perundukan 67 hingga 76 pada perjanjian persekutuan tanah Melayu 1948. Jadi wujud secara umum diwujudkan Majlis Raja-Raja pada tahun 1948 Secara formal di dalam peruntukan 67 hingga 76 Tapi tidak menyerlah lagi peranan Majlis Raja-Raja dalam 1948 Pada tahun 1957 kita nak merdeka Laporan Suruhanjaya Rik ni tiba-tiba buang kuasa Majlis Raja-Raja Buang kuasa Majlis Raja-Raja Maknanya Sultan Jayari hanya meletakkan kuasa tentang pelantikan yang di Pertuan Agong saja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, raja-raja pada ketika itu mempertegaskan mahu mempunyai peruntukan yang khusus tentang majlis raja-raja. Khusus tentang majlis raja-raja ni. Lepas tu jawatan kuasa kerja yang saya kata buat constitutional proposal buat kertas putih tadi, ada wakil empat orang wakil raja-raja ni yang menegaskan tentang kuasa raja, kuasa raja, majlis raja-raja bukan kuasa raja di negeri-negeri saja tapi kuasa majlis raja-raja ni sendiri maka diwujudkan perkara 38 dalam perlembagaan persekutuan itu tentang kuasa raja maknanya kuasa-kuasa majlis raja-raja ni dipertegaskan kalau baginda semua tidak pertegas fitness cahaya mungkinlah ini bukan untuk nujung tapi nak katanya kalau tak pertegas sebab draft awal tu tak ada kalau raja-raja tidak pertegas maka tak ada peruntukan 38 tu dalam perlembagaan. Jadi tuan-tuan tuan-tuan dan puan-puan jangan kita rasakan majlis raja-rajanya yang diwujudkan dengan senang hati saja, dengan mudah saja tidak. It was a fight. Saya istilahkanlah ni it was a fight. Sebab apa? Sebab majlis raja-raja mahu mempertegaskan kedudukan majlis raja-raja itu sendiri. Kenapa tak ada kuasa majlis raja-raja? Raja-raja nak kuasa tersebut mahukan kuasa tersebut. Jadi apa yang ada diwujudkan dalam perkara 38 itu kuasa budi bicara majlis saja raja Ini yang saya nak pergi pada MKI ni. Islam di bawah raja-raja pemerintah bagi negeri-negeri. Tetapi apabila ditegaskan kuasa yang dimahukan dan peranan yang dimahukan oleh majlis raja-raja itu dimasukkan di bawah tajuk budi bicara majlis raja-raja perkara 38 dalam bracket 6 dalam bracket E yang berkaitan dengan MK, MKI ini. Iaitu kuasa majlis raja-raja untuk memanjangkan, untuk meluaskan kuasa majlis raja-raja itu kepada perkara-perkara yang berkaitan dengan the agreeing or disagreeing to the extension of any religious acts observances or ceremonies to the federation as a whole. Jadi, tak pernah ditafsirkan lagi sebenarnya puan Miti. Tidak pernah ditafsirkan oleh mana-mana mahkamah apa yang dimaksudkan dengan the agreeing, persetujuan atau ketidaksetujuan raja-raja itu untuk meluaskan hal-hal berkaitan dengan perbuatan agama, amalan dan juga kerakian nah, dan saya tak ingat dalam tafsiran bahasa Melayu. Seremoni saya tengok bahasa Melayu. Dia kata hmm, mempersetujui atau tidak mempersetujui supaya apa-apa perbuatan amalan atau upacara agama. Sorry, bukan I ya, perenggan B. Ya. Mempersetujui atau tidak mempersetujui supaya apa-apa perbuatan amalan atau upacara agama diperluas ke persetujuan secara menyeluruh. Nak memperluaskan amalan agama dan sebagainya tu perlukan satu koordinasi. Ah di sinilah dikatakan punca kepada kuasa raja-raja untuk menubuhkan MKI. Memang MKI tu tak ada. Memang saya tak boleh nafikan, tak adalah rasa okey menubuhkan satu semua ni kan. Lepas tu pula uh, semalam saya duk baca lagi dokumen-dokumen yang berkaitan dengan a uh, raja, -Raja lah, ya, Majlis Raja-Raja ni. Jadi frasa yang ni yang saya baca tadi Puan Miti, frasa apa-apa perbuatan, amalan atau upacara agama. Jadi kita tak tahu lagi tafsiran itu apa. Apa yang dimaksudkan dengan perbuatan, apa yang dimaksudkan amalan, apa yang dimaksudkan upacara tu. Jadi orang pun bagi contoh. Perbuatan amalan macam hari raya saja. Ha, macam tu kan, hari raya saja menyelaraskan tu. Ha, itu contoh mungkin lah kan. Tapi frasa tiga patah perkataan tu belum ditafsirkan oleh mana-mana. Jadi sekarang saya mentafsir. Saya mentafsir kata apa saja yang berkaitan dengan agama Islam, perbuatan agama ke, amalan agama ke, upacara agama ke, dia termasuklah dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan agama Islam. Islam ni kan luas. Jadi semua tu termasuk di bawah bawah perenggan D tadi. 38 dalam pasal 6 perenggan B. Jadi ini adalah perkara salah satu daripada budi bicara yang dipertuan. Sorry, budi bicara majlis raja-raja. jadi kita boleh menggunakan frasa ini bagi memberi justifikasi kepada penubuhan MPI. Saya harap rakan-rakan yang yang menyatakan MPI itu tidak ada dalam perlembagaan saya fikir uh, boleh kita boleh uh, tafsirkan balik I amin mean, kalian tunjukkan saya bahawa ini tak relevan 38 dam E itu tak relevan pada saya 38 dalam pasal 6 sorry D ya pengganti itu adalah relevan untuk menjadi punca kuasa kepada majlis raja-raja menubuhkan MKI. Okey itu satu. Pemita ada soalanlah. <laughs> okay okay Prof uh, uh, Sebelum Prof nak teruskan Penerangan tu Prof Cuma sekarang ni kita dah dengar Saya lah dari tadi saya dengar Prof sebut MKI Kemudian majlis raja-raja uh, uh, Ada punca kuasa Yang di, di, diletakkan Ataupun termaktub di dalam perlembagaan bersekutuan Untuk menubuhkan MKI Jadi mungkin kita boleh pergi dengan lebih detail lagi lah Prof Sebenarnya apa yang ada dalam MKI tu Alamak saya tak bawa peraturan MKI saya lupa tapi saya, yang saya ingat ya yang saya ingat dan saya ada dalam buku saya ya dalam buku hasil kajian saya ya <laughs> sepatutnya dia ada satu uh, orang panggil apa ya peraturan-peraturan tapi cuba tuan-tuan Google juga peraturan Madli Kebangsaan Arab saya tak tahu sama ada dalam bentuk PDF ataupun tidak ya. saya dengar-dengarlah saya dengar-dengar khabar Uh, buku peraturan tu dah kena pindah, bukan kena pindah, dia dah tukar baru. Uh, maknanya yang saya ada ini yang lama, ia belum dimashhurkan lagi peraturan yang baru itu. Tapi saya nak cerita yang lama. Dalam yang lama itu, uh, dia kata peraturan, peraturan perjalanan dan pelaksanaan tugas MPI ini ada ada dinamakan peraturan Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal Islam agama sorry hal ehwal agama Islam 1968 yang saya rujuk sebagai MKI. Peraturan ini telah diperkenan oleh Majlis Raja-Raja pada persidangan ke-81 pada Oktober 1968. Kemudiannya peraturan ini telah beberapa kali dipinda. Dalam peraturan itu saya ingat yang pertama ia menyebut tentang keahlian ya keahlian MKI pertama seorang pengerusi yang dilantik oleh majlis raja-raja atas syur Perdana Menteri. Yang keduanya timbalan pengerusi yang dilantik oleh majlis raja-raja atas syur Perdana Menteri. Maknanya kedua lantikan ini pengerusi dan timbalan pengerusi dilantik oleh majlis raja-raja atas syur Perdana Menteri. Kadang-kadang siapa yang Perdana Menteri nak syur ni? Perdana Menteri syorkan diri dia sendiri jadi pengerusi Majlis Agama Majlis Kebangsaan Arab Islam. Jadi sejak dari Tengku Abdul Rahman Perdana Menteri lah chair. Ada ketika-ketika tertentu uh, timbalan Perdana Menteri yang chair. Okey. Dan dan uh, negeri-negeri yang menjadi ahli itu, dia ada wakil daripada negeri-negeri. Dan wakil daripada negeri-negeri itu dilantik oleh Raja Pemerintah bagi negeri. Kadang-kadang saya cerita masalah betulnya. Masalahnya dulu tuanku Raja Pemerintah negeri tak tahu pun lantikan tu. Kalau ikut peraturan MKI, ahli tu kena dilantik oleh Raja Pemerintah. Kadang-kadang ada negeri tu, ada kadang-kadang saya tak tahu ni saya dengar apabila saya buat kajian saya tanya ahli MKI ni, dia pun tak tahu dia ni dilantik oleh Raja pemerintah. Ada raja pemerintah pun tak tahu baginda yang melantik ahli MKI. Jadi saya nampak kenapa MKI sebelum ini tersorok. Kerana tak ada orang mengangkat nama MKI walaupun MKI itu membuat kerja-kerja penting hal pentadbiran Islam sehingga penubuhan jakim itu sendiri. Sehingga penubuhan ikim ke contohnya ya. Sehingga penubuhan institusi-institusi Islam pada peringkat persekutuan. Tuan-tuan, ini saya cerita pengalaman peribadi apabila saya berbincang ataupun saya mendapat pengetahuan daripada Allah Yarham yang amat berbahagia, Tuan Ahmad Saji sendiri sebab beliau lah orang yang menubuhkan di masa itu beliau adalah setiausaha kerajaan amin, setiausaha negara Ketua Seni Usaha Negara. KSN, KSN, KSN sorry. Ah, ha, jadi saya dapat dari segi apa bila bekerja sama buat kajian tu ya. Jadi dalam MKI tu juga dia letakkan penubuhan jawatan kuasa fatwa. Dipanggil jawatan kuasa fatwa. Yang keahliannya saya tak ingat tapi yang saya tahu keahliannya adalah semua mufti. Yang saya tak ingat peruntukan berapa dia ya, kata. Jadi mufti-mufti dari negeri tu semua duduk dalam jawatan kuasa muzakarah fatwa kebangsaan. Yang satu lagi ditubuhkan ialah hal berkaitan dengan pendidikan. Suatu jawatan kuasa berkaitan dengan pendidikan Islam. Kemudian dijadikan suatu lembaga pendidikan Islam yang dia sekarang dikenali oleh Lepai. ingat saya dah tukar dah. dah tukar nama dalam peraturan MTI yang baru ya kita tunggulah pengumuman tentang peruntukan dalam peraturan MKI yang baru tu. Yang lama ni dia panggil dulu dia panggil jawatan kasar berkaitan dengan pendidikan. Sekarang lepas tu bila bila berkembang berkembang dijadikan satu lembaga lembaga pendidikan Islam lepai pendidikan agama Islam. Dan ada kerjasama yang sangat mantap dengan bahagian Pendidikan Islam di KPM, di Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi ini yang ada dalam dalam MPI secara umumnya dari segi keahliannya, dari segi jawatan kuasa-jawatan kuasa yang ditubuhkan. Sebab itulah kalau rakan-rakan yang mengikuti perkembangan pentadbiran Islam ni ada fatwanya, lepas ditubuhkan di bawah JAKIM, JAKIM dengan inisiatif untuk melaksanakan hal berkaitan dengan Islam ni ada dua benda lagi iaitu pentadbiran dan kemudian ada satu jawatan kuasa teknikal undang-undang syariah dan sivil dan syarat yang nak menyelaraskan undang-undang ni, jawatan kuasa teknikal ni, jawatan kuasa teknikal undang, jawatan kuasa teknikal undang syariah sivil dan syarat saya tak ingat, tapi tugas jawatan kuasa teknikal ini untuk menyelaraskan enam undang-undang yang ada pada seluruh negeri itu menyelaraskan supaya sama lah macam saya kata tadi ya. Untuk execute keputusan mahkamah dari Kuala Lumpur nak pergi laksana di Perak, nak pergi laksana di Kedah dan sebagainya tu perlu ada keseragaman contohnya. Satu lagi contoh kalau orang tu buat jenayah di Kelantan dia lari ke ke, ke Kuala Lumpur boleh tangkap lagi ke tidak? Ah, ha, kalau tak selaras tak boleh tangkap susah boleh buatlah dari segi administratif tu tapi memang sepanjang pengalaman saya membuat kajian tentang perundangan syariah ini memang sukar. Memang sukar. Kadang-kadang orang yang lari dari bidang kuasa negeri itu memang lepas lepas bebas. Banyak contoh lah saya akan saya kalau khusus saya ceritalah tapi tak apalah dekat sini nak tunjukkan bahawa ada satu jabatan kuasa teknikal. Jadi di bawah peraturan MKI itu ada keahlian, ada bidang kuasa. Bidang kuasa MKI itu sendiri ya. Jadi cuma tugas-tugas uh, MKI ini ialah satu saya sebut ya peraturan tujuh yang ada dalam buku saya ini peraturan tujuh MKI menetapkan dua bidang kuasa utama bidang tugas utama MKI pertama tuan-tuan eh, dengarlah ni jadi susah nak dapat ni pertama membincangkan menimbang dan menguruskan apa-apa perkara yang dirujuk kepada MKI oleh majlis raja-raja. Mana-mana kerajaan negeri atau majlis agama Islam negeri atau seseorang ahli MKI dengan tujuan untuk memberi nasihat atau pengesyuran. Maknanya, MKI boleh bincang perkara-perkara yang raja-raja minta. Yang majlis agama Islam minta majlis ataupun kerajaan negeri minta MKI bincangkan. Jadi dia boleh bincang, menimbang dan kemudiannya memberikan syur kepada majlis raja-raja. Memberi nasihat. Ah ini tugas MKI. Memberi nasihat kepada majlis raja-raja, kerajaan negeri atau majlis agama Islam negeri atas apa-apa perkara berkenaan dengan perundangan atau pentadbiran agama Islam dan pelajaran agama Islam. ini pendidikan yang saya sebut tadi lah. Dengan tujuan hendak memperbaiki, menyamakan atau menggalak persamaan undang-undang atau pentadbiran. Ha, ini jelaskan pemikir tak apa saya boleh snap lah peraturan 7 ni dia public document ada setengah-setengah tu ada juga yang sulit-sulit ni tak boleh cerita <laughs> tapi ni tak ada yang sulit-sulit ini adalah suatu peruntukan umum ataupun is a public document peraturan MKI ni public document tapi taklah ramai orang nak research jadi jadi kadang bila orang tak tahu dia akan menuduh macam-macam saya peserta kita dah faham lah Puan Miti ya, kewujudan ini peserta pula ni hadirin kita lah yang ada hari ni lah. Ah, cuma Prof, uh, satu tentang, minta maaf Prof, saya mencelah. lah. Ha -ha, Tadi betul. dalam MKI ada jawatan kuasa muzakarah fatwa kebangsaan yang betul. oleh semua mufti yang berkaitan. Betul. betul. kalau dari segi, kalau kalau kita tengok dari segi teorinya maksudnya MKI ini dia akan membuat ker penyeragaman boleh kan kita guna perkataan tu penyeragaman betul. ha berganti, aa, ia guna dalam ni dia guna menyamakan atau menggalakkan persamaan undang-undang okay. atau pentadbiran ha aa, maksud maksudnya aa, dia cuba menyelaraskan dan menyeragamkan betul. maknanya hampir sama supaya senang boleh diguna pakailah makna pimai pimai betul. pimai lebih faham kurang je semua ha jadi. Okay. Tapi secara praktisnya pada hari ini kita faham bahawa ia tidak menjadi satu kesalahan. Contohnya fatwa-fatwa yang dikeluarkan dalam muzakarah fatwa kebangsaan yang dianggotai oleh mufti-mufti ini, apabila mereka kembali ke negeri, mereka mempunyai pilihan sama ada nak buat ataupun tak buat. Walaupun dah dibincangkan di peringkat persatuan. Tetapi kesannya prof, kita melihat bahawa umat Islam dalam Malaysia pada hari ini kita masih bertengkar atas isu-isu fekah. Disebabkan fatwa-fatwa ini tidak seragam Walaupun kita cuba menyamakan Di peringkat persekutuan itu Kerana kita sekarang ni kita berpandangan bahawa Islam itu urusan negeri Jadi seakan-akan okay. macam Kita ni dah terai buat dah Untuk sama tak sama tapi bila balik tu Tak boleh juga nak disamakan Maksudnya okay. ada juga pandangan sendiri Jadi sebenarnya eh, Segala usaha tu dia bukanlah sia-sia Tapi sebenarnya Perhabis boreh jugalah sebenarnya Sebabnya at the end bila balik ke negeri sebenarnya tak ada apa-apa Jadi Jadi <tipun> bagaimana Prof? Kita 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 boleh melihat keadaan ini Prof Okey Yang seingat saya lah Peraturan MKI juga Membuat peruntukan mengenai fatwa Seperti berikut Ini saya baca salah satu Peraturan 14 Dia kata tugas jawatan kuasa fatwa Pada peringkat MKI ni Ialah menimbang memutus dan mengeluarkan fatwa atas apa-apa perkara berkenaan dengan agama Islam yang dirujuk kepadanya oleh Majlis Raja-Raja. Maknanya dia kena buat fatwa yang Majlis Raja-Raja rujuk. -Raja Jawatan kuasa itu hendaklah mengemukakan pendapat-pendapatnya kepada Majlis apa tu MPI yang akan menghantarkannya bersama dengan pengesuran-pengesuran kepada Majlis Raja-Raja. Maknanya Setiap uh, peruntukan yang apa jawatan kuasa fatwa buat ni akan dirujuk oleh eh uh, jawatan kuasa tu kepada Majlis Raja-Raja. Dan saya teringat tapi ada satu peruntukan menyatakan bahawa bila disampaikan pengesyoran-pengesyoran tentang fatwa itu kepada Majlis Raja-Raja, sekiranya Majlis Raja-Raja tu perkenan fatwa tersebut, dia hendaklah dibawa ke negeri-negeri tanpa pindaan. Di sini, Madlih Meraja-Raja memainkan peranan yang amat penting untuk memastikan keseragaman fatwa. Jadi, Puan Miti, saya nak celah dulu kat sini. Saya nak kata sekarang ni, apabila berlakunya perpindahan daripada tampuk pengerusi, kepada tampuk pengerusi daripada Yang Mabomak Perdana Menteri, kepada salah seorang daripada Duli Yang Mamulia Raja Pemerintah, ini challenge untuk Madlih Meraja-Raja sebenarnya. Pemuafakatan dalam majlis raja-raja itu amat penting untuk menentukan hal tujuh fatwa itu sendiri. Jadinya peranan ahli dan peranan peranan duli yang mahmulia raja pemerintah sebagai ahli dalam majlis raja-raja dalam penentuan dasar-dasar yang dibuat oleh MKA ini amat-amat diperlukan. Ini ini this is a real challenge in this reformation untuk reformasi perubahan dalam pembaharuan pentadbiran MTI ini. sebab dulu kenapa tidak ada keseragaman kerana tidak diperkenan tidak dibawa kadang-kadang jawatan kuasa ni overdue buat fatwa orang kata saya dia kata oh pandai-pandai buat fatwa sendiri kemudian buat apa media statement dan sebagainya tanpa perkenan raja-raja ah itu sebenarnya menyanggahi peraturan MKI bila satu jawatan kuasa tu jawatan kuasa fatwa tu buat fatwa hendaklah disyorkan kepada majlis kajian raja jadi bila saya buat kajian ni kadang-kadang raja raja sendiri pun tak tahu adanya kajian atau fatwa yang dibuat tu kajian atau muzakarah fatwa yang dibuat tu jadi raja-raja rasa macam eh kenapa kenapa jawatan kuasa ni buat-buat sesuatu fatwa tanpa pengetahuan majlis kajian raja jadi sekarang ni is a real challenge untuk majlis raja-raja tu tampil menggunakan melaksanakan fungsi yang sedia ada dalam peraturan majlis kebangsaan hal ehwal Islam. Ini yang sebenarnya sinar yang kita mahu cari supaya di apa nama rakyat atau umat Islam ni menghargai sumbangan raja-raja sebenarnya. Kalau tak tersuruh, rana raja tu tidak dikehadapankan. Jadi orang macam apa aja buat sebenarnya orang duk tanya-tanya. Ah -tanya. di sini is a real challenge now supaya kita dapat melihat uh, menzahirkan peranan raja-raja yang tersimpan Bukan raja-raja tak buat kerja bukan? Tak di diberitahu uh, secara umum apa peranan menteri raja-raja uh, dalam hal berkaitan dengan uh, pentadbiran fatwa ni ya. Jadi itulah yang adanya uh, saya nak baca saya tak ingat peruntukan berapa lupa nak bawa tu tapi tak apalah jadi itulah secara ringkasnya peraturan-peraturan yang ada dalam MKI peraturan MKI tapi saya tidak tahu ya tuan-tuan dan puan-puan ini yang sebelum ini yang dikatakan telah dimansuhkan atau telah dimasukkan yang akan diganti dengan yang baru saya tak tahu pengisian-pengisian yang baru adakah lebih kurang sama atau adakah berbeza tapi saya pasti bahawa peranan majlis raja-raja itu adalah satu peruntukan utama dalam peraturan MKI sama ada yang baru atau yang lama kerana duli-duli yang maha mulia raja-raja pemerintah sebagai ahli majlis agama Islam yang memperkenankan perwujudan MKI tersebut. Hmm. sesuatu yang menariklah Prof. Uh, ialah orang kata too much curiosity can kill a cat kan tapi saya rasa kita perlu juga lah bangkitkan juga uh, satu pembaharuan yang ketara yang kita lihat sampai ada salah-salah salah laporan maknanya kurang tepat laporan di dalam di dalam akhbar-akhbar uh, lokal satu satu masa uh, dalam beberapa minggu yang lepas uh, perubahan yang paling ketara adalah jawatan pengurusi yang sebelum ini disandang oleh amat berhormat perdana menteri dikembalikan saya boleh guna perkataan dikembalikan disebabkan MKI itu di ditubuhkan atas perkenan majlis raja-raja. Ah, kalau lah kata ini kira macam kita just uh, throw out the question. Ah, kenapa baru sekarang raja nak jadi pengerusi? Kenapa tak dari awal? Mesti tanya soalan saya tak tahu nak jawab. Tapi yang our... ni. Uh, learning tau orang tanya. sekarang. Tapi yang saya perhatilah. Uh, dah lama suara-suara timbul. Saya tak tahu dari mana, tapi sebagai seorang penyelidik, sebagai pemerhati, sebagai pengkaji, saya ber, ber, apa, bercampur, bergaul lah dengan banyak pihak Puan minta, Ya. Ramai yang bercakap tentang ketidakseragaman fatwa. Lepas kita kata, macam mana nak jawab ni? Ini usaha negeri kan sebab negeri masing-masing. Jadi pada saya sebagai penyelidik saya pun pergilah menyelidik ya. Tanya negeri macam mana peraturan kalian untuk fatwakan suatu perkara ni kan? Untuk satu untuk memfatwakan contohlah ni saya bagi kan. Okey saya pergi kat negeri A. Eh, ni masih saya dekat IKIM lagi. Saya ajak rakan saya dekat IKIM, masa tu saya bertugas secara pinjaman di IKIM tahun 2014 hingga 2017. Saya ajak rakan-rakan di IKIM, penyelidik di IKIM. Mari kita pergi selidik, ni dalam bahasa mudah untuk kalian faham. Lah. Mari kita pergi selidik, apa kita panggil flowchart kerja. ya? Macam mana sesebuah negeri itu meletakkan cara memfatuakan. Dan apakah isu-isu? Jadi ada dua hal fatwa ni. Satu, hal yang khusus bagi negeri tersebut. Dan satu lagi hal of public interest. Ha, kepentingan keseluruhan. Contoh ASB contohnya kan. Ha, jadi ada negeri-negeri meletakkan peraturan tertentu di dalam undang-undang pentadbiran mereka. Contoh kalau melibatkan hal berkaitan dengan public interest, ia ada dalam negeri. Contoh Pulau Pinang ada peruntukan dalam undang-undang negeri itu berkaitan dengan fatwa dikatakan kena rujuk majlis buat muzakarah fatwa kebangsaan dulu. Ah ha, ini yang kita kata majlis agama Islam boleh tanya Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam ni. Ah ha, jadi ada negeri-negeri yang tidak mengasingkan, ada negeri yang mengasingkan. Maknanya bila hal berkaitan dengan public interest ni, kalau ikut law dia kena rujuk pada Majlis Kebangsaan Fatwa. Ah ha, Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam MPI di bawah diangkat kuasa muzakarah fatwa. Ah ha, jadi tapi kalau muzakarah fatwa tak buat pun Ha, buat buat perbincangan tu dan keluarlah hasil fatwa buat kajian dan sebagainya keluarnya hasilnya fatwa dan pergi balik ke negeri tersebut. Jadi ini sebenarnya saya tak cerita detail lah ya tapi yang pentingnya sini untuk rakan-rakan saya tahu bahawa perundangan perundangan tu dah cukup elok. Okey, nak kaitkan dengan soalan Puan Miti ni, jadi fikir bila dah banyak benda ni disuarakan oleh orang ramai, pada saya inilah masanya untuk penyeragaman itu diambil, diangkat amanah itu, dilaksanakan oleh majlis Raja Raja bawah perenggan D tadi lah, 38 dalam 6 D tu. Jadi bila dah banyak, saya kata pada saya lah dah banyak ketidakselesaan dari segi ketidaksamaan ini dan penyelarasan undang-undang tu contoh ya penyelarasan undang-undang okey dah selaras dah semua tiba-tiba negeri pindah negeri pindah undang-undang contoh yang ketara juga dalam hal umur perkahwinan ada negeri nak kekal kekalkan 16 ada negeri nak naikkan jadi 18 dan proses-proses tu jadi tak sama rata jadi ke ketidakseragaman ni sebenarnya kadang-kadang macam saya sebut awal tadilah Bukan kita nak cari perbezaan, kalau boleh kita nak cari persamaan. Lebih banyak persamaan pada saya lebih bermanfaat. Dan satu lagi yang saya fikir yang lebih penting. ya. Kenapa sekarang? Sebab mungkin perubahan parti pemerintah di persekutuan ini akan memberi kesan kepada pentadbiran Islam. Mungkin dasar-dasar kerajaan pemerintah rasa-rasa pentadbiran di peringkat persekutuan ini memberi kesan kepada pelaksanaan apa yang dilaksanakan oleh JAKIM sebagai urusnya. Sebab JAKIM akan bergerak mengikut arahan menteri berkaitan. Sebab JAKIM ni diletakkan dari segi fungsi menterinya, akta fungsi menteri, biasanya dia diletakkan di bawah Jabatan Perdana Menteri. Jabatan Perdana Menteri ni dilantik seorang menteri yang bertugas untuk menjaga berkaitan dengan institusi Islam. Tabung nah, Haji, lah, IKIM, lah, JAKIM, lah, JKSM lah, dan sebagainya. Jadi apabila kerajaan berubah, parti politik berubah, dia akan mempengaruhi pelaksanaan dasar-dasar yang -dasar dibuat oleh MPR. Pada saya, politik kepartian itu sebenarnya memberi kesan yang mendasar ke atas pelaksanaan dasar-dasar berkaitan dengan Islam. Jadi pada saya kalau saya bukan nak kata tak setuju dengan mana-mana kerajaan tidak. Kalau kita dah lama dulu di bawah kerajaan Barisan Nasional, sustain je MKI tu bahkan dikukuhkan Islam tu dengan penubuhan Jakim dan sebagainya. Banyak lagi pengukuhan Islam, penubuhan sekolah-sekolah kafar akan yang pendidikan dari pendidikan perundangan, kajian dan penyelidikan tubuhnya iki masa kerajaan barisan nasional dulu kan bukan nak kata kerajaan itu tidak tidak apa pertama tidak mengutamakan dasar Islam tetapi ada kalanya apabila mungkin pengalaman yang dilalui dalam pertukaran kerajaan dari tahun 19 dari tahun 2018 sehingga 2020 21 semua ni dia akan memberi kesan kepada pada pandangan saya, saya tak tahu ini anggapannya mungkin perbincangan itu untuk menjauhkan dasar-dasar Islam ni daripada politik kerajaan tapi tidak semestinya tidak boleh bekerjasama dengan kerajaan tapi kerajaan lebih menumpukan kerajaan boleh melaksanakan dasar itu dengan memberi tumpuan kepada keputusan MKI di bawah kuasa Majlis Adat Raja. Jadi bukan bergantung kepada mahu tak mahu kuasa politik kerajaan tu. Mungkin ini sedikit ada pun kata sedikit ada uh, confusion uh, dari segi pelaksanaan lah. Macam mana yang dasar MKI buat, kerajaan yang laksana melalui agensi kerajaan kan. Tapi di situlah pada pandangan saya ada beberapa faktor lah. Pertama faktor berkaitan dengan suara-suara uh, yang mempersoalkan ketidakseragaman, kesukaran dalam perbezaan apabila berlakunya perbezaan pentadbiran Islam, kesukaran uh, dan juga uh, politik kepartian yang kadang-kadang uh, membimbangkan uh, takut-takutlah dasar-dasar berkaitan Islam ni uh, berubah-ubah selepas uh, perubahan kerajaan. Ya. Yeah? Saya saya tak tahu itu cuma observation saya. jadi prof kalau kalau kita ambil daripada apa yang prof terangkan sebentar tadi okey satu perkara maksudnya ini merupakan uh, Waktu yang terbaik lah kita kata kan sebab kita pun mengalami perubahan dalam landscape politik negara. Dan kita pun uh, tidak ada masalah sekiranya ia mendatangkan kebaikan. Tetapi da, bila, bila Prof bercerita tentang uh, bidang kuasa Majlis Raja-Raja apabila melibatkan MKI. Dan dalam MKI hmm. tadi, ia hanya bukan hanya, ter, uh, hanya terhad kepada... Fatwa, tetapi juga ada dalam perundangan. Sebab dalam kalau kata kita tengok pada perkara 38 itu kan perundangan, pendidikan dan kemudian ekonomi juga ya. Sebab Islam tu dia luas. Jadi maknanya financial, banks kita ada kita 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 melihat kewujudan kewujudan uh, sebegitu. Tetapi Prof kalaulah Prof kata uh, berlaku sedikit confusion ataupun mungkin contestation antara pelaksanaan dan juga dasar ataupun perkenan yang dikeluarkan oleh Majlis Raja-Raja menerusi MKI. Adakah ini bermakna sebenarnya nanti saya refresh balik soalan saya. Sejauh manakah kefahaman pemain demokrasi ataupun kerajaan dalam memahami bahawa setiap perkara yang melibatkan pentadbiran Islam perlu mendapat perkenan raja? Contoh tabung haji, jualan aset tabung haji Adakah ia perlu dapat perkenan raja dan katalah kalau ia terkandung dalam apa yang Prof terangkan sebentar tadi. Jadi sejauh mana sebenarnya kefahaman kerajaan apabila melibatkan MKI itu dan juga bidang kuasa yang diletakkan di bawah majlis saja raja. Okey, kalau contoh tabung haji ni, sebab tanjuk tabung haji ni dia ada akta dia yang tersendirilah ya. Jadi kerajaan harus mentadbir tabung haji ni menerusi akta. Sebelum ini kita dengar dari segi cadangan-cadangan untuk meminda akta tabung haji dan sebagainya. Jadi di sini bila ada akta tu sebenarnya persetujuan raja untuk penubuhan akta berkaitan dengan institusi Islam ni um, telah didapati ataupun telah di kata mereka telah mendapat perkenan ketika buat akta tu. Jadi setelah akta itu wujud maknanya suatu institusi tu akan ditakbir mengikut akta tu. Dia dah presume there was a consent, there was consent ataupun sekenal daripada raja-raja. Jadi di situ kena dapat peruntukan akta. jadi sebenarnya sebab itu Puan Miti, kadang-kadang saya buat bising. Contoh, akta guaman syar'i. Akta Guaman Syarif ini dalam satu peruntukan section saya tak ingat seksyen 60 ke seksyen 66 saya tak ingat akta pentadbiran agama undang-undang Islam persekutuan menyatakan bahawa kaedah berkaitan dengan guaman syarif ini boleh dilulus dengan perkenan yang dipertuan agung. Jadi pada saya pastikah agung telah diberitahu atau telah dimaklumkan atau telah jelas memberi perkenan kepada pindaan tersebut. Jadi di sini bila dah diberi perkenan Maka habislah kuasa tu dah masuk lah Bila dah buat akta baru kan Jadi tak ada lagi lah Kalau akta baru tu sebut tak perlu dapat Perkenan raja ke cuma dengan nasihat Menteri berkenaan saja Dah boleh buat kaedah-kaedah maknanya Aku dah perkenan kuasanya Habis diluted lah Jadi di sini yang pentingnya Sebelum buat akta suatu tu Macam saya duduk bising Macam statute room kan Sebelum buat sesuatu tu kena dapat perkenan dulu. Kalau bagi perkenan kita sebagai rakyat tak ada masalah. Cuma untuk memberi peringatan bahawa kalian kena dapatkan perkenan agung dalam hal ni. Nak buat law yang berkaitan dengan Islam ni mesti dapat perkenan agung. Tapi T Prof Uh -uh. Uh, uh, maaf, roh. tapi kalau yang itu Kita kata statute room untuk kita nak tanda tangan Ataupun kita nak bersetuju, bersetuju Untuk adapt statute room contohnya Tetapi bagaimana pula dengan akta Contoh kita ambil tadi akta tabung haji Apabila dipindah, sedangkan kita relate pula Dengan perkara 66, sebenarnya Kuasa untuk consent tu sudah tidak ada Jadi kalau asalnya akta itu dibuat Presuming Diperkenankan, tetapi Dalam konteks kita pada hari ini konsen itu sendiri sebenarnya sudah dimansuhkan daripada Perlembagaan Persekutuan. Jadi bagaimana nasib institusi Islam di masa akan datang nanti? Okey, sebab tu kita saya saya nak jawab soalan Permiti Aksal tadi. sejauh mana pemain demokrasi ini sensitif atau menghargai atau orang kata apa, menghormati, bukan setakat menghargai ya, tapi menghormati kedudukan institusi beraja tu. Jadi di sini kalaulah akta tu dah dibuat, macam contoh tadi, akta tu dah dibuat. Bila nak pindah, boleh je pindah sebab dah tak perlu perkenan raja dan sebagainya lah. Ha, itu yang saya dok bincang selama kening orang Kelantan cakap selama ni selama kening dok bincang itu maknanya kuasa tu dah luntur dah bukan setakat luntur dah tak ada dah tak ada kuasa raja tentang perkenan dan sebagainya tu cuma sensitiviti tu yang maknanya dalam on paper you may not have the right but morally you should have the duty to consult and inform the raja yang ni yang kita nak kata apa macam di di macam kata apa dipindah undang-undang tu dipindah undang-undang tu di, tanpa orang kata apa tanpa kita rasa kesan yang kepanjang jadi sensitiviti itu ada. Maknanya walaupun tak ada dalam akta, ada dalam sanubari para pemain demokrasi Sebab tu susah nak cakap lah Kalau kita kata pilihan raya ni Kita rakyat memilih pemimpin ni Bila rakyat memilih pemimpin Pemimpin yang mempunyai sensitiviti terhadap kedudukan raja Jangan anggap raja tu duduk cokoh situ saja Duduk je macam Yalah tunggu je orang datang Jadi macam suatu yang tidak memberi kesan positif kepada institusi beraja ni. Jadi saya dapati bila nak jawab sejauh mana pemain politik ini faham, kadang-kadang mereka faham tapi mereka buat tak faham. Jadi tugas siapa sekarang? Tugasnya penjawab awam, tugas dia juga untuk memberitahu atau memaklumkan kepada kebawah dudi sebab apa? kita ada setiap kali persidangan ataupun setiap kali mesyuarat, setiap minggu itu ada pre-counsel dia. Maknanya setengah-setengah jabatan akan memaklumkan kepada yang di Pertuan Agong tentang hal-hal berkaitannya. Maknanya kita memerlukan perkhidmat awam, penjawab awam yang sensitif tentang kedudukan raja. Raja-raja, bukan saya nak guna apa, saya nak guna raja-raja juga kena pegang penjawab awam ni kalau ikutkan penjawat awam, perkara 132 tu baca perkara 132 perlembagaan persekutuan ni kita kata penjawat awam itu memegang jawatannya atas perkenan yang dia pertuan agung during the pleasure of the yang di pertuan agung. Ha, itu yang kita tahu. Jadi ada dua penjawat awam dan juga NGO. Jadi tadi kita ada tiga lah pemain politik. Oh, mereka kena sensitif terhadap kedudukan raja ni terutamanya dalam hal-hal agensi Islam kan mereka dijakim ke apa menteri agama ke bahkan menteri-menteri finance ke apa menteri kewangan ke yang berkaitan recently um, apa nama hal berkaitan dengan apa trailer dekat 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 apa ni yang movie itulah ya yeah? yang ah, perempuan, kan? Perempuan, ha, kan perempuan, perempuan, itu ha, perempuan apa perempuan itu perempuan itu Ah ha, <laughs> ha, jadi Benda-benda macam ni kena sensitif. Kenapa saya sebut ni? Sebab hal berkaitan dengan media dan sebagainya ni juga melibatkan dakwah atau dakyah kepada agama Islam tu sendiri kan. Jadi kena sensitif. Ni jadinya pemain demokrasi, keduanya para penjawat awam, perkhidmat awam ni yang ada akses tu yang dipertuan agung sebabnya kalau agensi-agensi yang diundang untuk memberikan pandu, memberikan pandangan kepada yang di-Pertuan Agong tentang hal ehwal semasa ni perlu menyampaikan yang sebenarnya. Saya pernah sebenarnya secara peribadilah menegur satu mula-mula saya bertanya lah dia kata ya bil itu telah diserahkan kepada yang di-Pertuan Agong so yang di-Pertuan Agong lulus je dia kata kan perkenan saja. Lepas tu saya tanya Adakah diberikan highlight? Biasanya kita nak sembah pada ketua kita ni, bos kita ni, kita tanda dekat bill tu, kita tanda dekat dokumen tu, kita tanda. Yang ni perlukan perhatian khusus yang di Pertuan contohnya, yang melibatkan hak baginda tu, kita kena tag. Lepas tu saya tanya, perkhidmat awam ni saya tanya, tag tak tuanku, tuanku perasan tak yang ni? Sebab kadang-kadang, bukan nak nak undermine penasihat-penasihat tuanku dalam istana tetapi kadang-kadang kita overlook tau sesuatu benda bila tuanku bukan baca satu dokumen berpuluh dokumen kadang-kadang tuanku kena semak kan jadi kita sebagai perkhidmat awam kita kena highlight pada tuanku ini yang memberi kesan kepada ke atas tuli tuanku pindaan undang-undang ini Pembuatan dasar ini ini yang akan memberi kesan pada tuanku. Lepas tu saya tanya dia, dia kata dia tak highlight dia tak letak pun pada saya you kena letak satu tag lah kat situ ini yang menyebabkan ini yang saya kata perkhidmat awam tu memainkan peranan penting terutamanya mereka yang berkuasa besar ber, ber, apa berkuasa besar macam motor kereta pula mereka yang mempunyai tanggungjawab dan amanah yang lebih tinggi ni bergantung kepada perkhidmat awam. Satu lagi kalau ni juga kita panggil the third force lah third force ni ialah apa NGO lah ya. Rakan-rakan NGO yang boleh memainkan mengangkat apa persoalan-soalan ha, tentang contohlah akta 342 sekarang kan akta 342 pindaan tu bila NGO banyak bersuara kerajaan mendengar kerajaan mendengar ini ini yang the most powerful jadi pada saya institusi beraja juga perlu ada NGO memang ramai saya tahu ramai yang menjaga atau mengangkat institusi beraja ini kan. Tapi institusi beraja juga harus dekatlah dengan NGO. Bukan saja NGO yang mahu dekat dengan raja kan. Maknanya dua-dua ni perlu saling memelu antara satu sama lain. Sebab NGO ni membawa suara rakyat. Kan? Kebanyakan NGO membawa kelompok-kelompok. Saya saya fikir ada juga orang berpersepsi negatif terhadap NGO sebab mereka mempunyai suara melalui apa kadang-kadang mereka menyuarakan dengan lantang sekali kan pada saya NGO ini kita terima sebab rakyat ni mempunyai gerakan-gerakan massa yang tertentu termasuk NGO dan banyak di luar sana NGO yang sebenarnya menyokong institusi belajar ni bila saya duduk sebagai penyandang kursi ni um, saya rasa tanya bukan saya rasa ya saya terima banyak cadangan-cadangan untuk disampaikan kepada institusi beraja dan ini antara antara apa wacana ini juga antara cara saya menyampaikan kehendak masa itu kepada kalian semua pada para penonton dan juga mungkin ada istana-istana yang mendengar celoteh kita dekat sini. Jadi inilah yang mahu kita katakan bahawa walaupun pemain demokrasi itu kadang-kadangnya tak cakna, tapi tidak semua mereka harus cakna dan terutamanya kerajaan apabila mereka menjadi kerajaan mereka harus prihatin sensitif dan menghayati dalam sanubari mereka tentang kedudukan institusi beraja ini keduanya perkhidmatan awam dan ketiganya NGO terima kasih bang Siti uh, Okey Prof, kita kita dah kita dah kita dah berkenalan serba sedikit tentang MKI, kita dah nampak bagaimana peranan raja dalam MKI dan kita kita sentuh juga bagaimana sebenarnya kesedaran daripada pihak-pihak yang melingkari uh, Institusi beraja ini juga penting untuk memainkan peranan untuk turut sama uh, bersama lah dalam institusi agensi-agensi agama. Tetapi kita sentuh pada JAKIM lah prof, eh? kita tak sentuh lagi pada JAKIM. Uh, untuk untuk rakan-rakan uh, di luar sana sekiranya ada soalan boleh dikemukakan, kita akan cuba uh, kita akan cuba dengan masa yang ada ya prof. Uh, kita Baik. tak sentuh lagi tentang JAKIM. Jadi prof sekarang ni untuk fungsi JAKIM ataupun peranan JAKIM di dalam MKI adalah sebagai secretariat dan kita lihat bahawa sebenarnya uh, ada pendapat yang menyatakan uh, Jakim sebagai orang kata pemudah caralah. Uh, maksudnya kalau perkara itu pergi ke negeri untuk bantuan untuk untuk uh, untuk sebagai orang yang akan uh, extend the help untuk memastikan bagaimana keputusan-keputusan yang dibuat di, uh, di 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 peringkat persekutuan kepada negeri. Dan juga uh, saya ingat ada salah satu daripada demo prof prof menggunakan perkataan postman maknanya a uh, untuk <laughs> macam itulah, lebih kurang uh, kita la <laughs> lah, marah guna perkataan postman saya nak mudah <laughs> je bukannya susah bukannya apa kalau saya kata postman ni jawatan penting sekarang tau <laughs> <Okay>. <laughs> jadi <laughs> jadi prof kita kita lihat ya kalau kata Jakim itu diangkat sebagai sekretariat uh, ini kira macam soalan yang a uh, Mungkin rakan-rakan pelayar ada terlintas Mungkin tidak terlintas Tetapi sebenarnya Prof sejauh mana sebenarnya Keberkesanan Jakim Sebagai sekretariat untuk MKI Yang pertama okay. Dan yang kedua sebenarnya Bila kita melihat juga kepada Jakim Kita melihat kepada Jakim Macam saya kata tadilah Jakim uh, Kita nampak logo halal sama ada di peringkat luar sebagai wakil persekutuan ataupun uh, halal di peringkat antarabangsa sebagai wakil persekutuan tetapi sebenarnya sejauh mana sebenarnya apabila JAKIM itu memainkan peranan sebagai sekretariat kerana apa yang kita lihat pada hari ini contohnya hari ini prof terlampau banyak uh, boleh tak kita nak guna perkataan fitnah kepada JAKIM uh, even though benda-benda yang kecil contoh ketua pengarah JAKIM buat julung kalinya adalah wanita pun dikatakan sebenarnya tidak in line dengan spirit Islam itu sendiri. Sedangkan ialah sesuatu yang ironi lah Prof sebab kita dalam negara kita fight untuk beberapa berapa persen wanita diletakkan sebagai pembuat dasar. Betul tak Prof? Kita ada betul. 30%. Ah, 30%. 30%. yang itu memang bidang prof lah. 30%. Dan kemudian kita lihat juga ketua hakim negara juga wanita. Dan kita tak pernah dengar pula bunyi, pula cerita tak in line dengan Sepatutnya wanita tu dipimpin bukan memimpin. Ha, jadi berlaku sedikit. Uh, saya tak nak gunalah perkataannya tapi berlaku di, berlaku sedikit macam ketidakselaruan ataupun bercanggah pendapat antara satu sama lain. Jadi kita melihat fitnah demi fitnah yang ada dilontarkan kepada Jakim. Jadi persoalannya, oh baru nak tanya soalan. Sejauh mana sebenarnya? soalannya panjang jawab ah. lagi panjang. Jadi sejauh mana sebenarnya Jakim itu berperanan sebagai adakah Jakim itu sesuai sebenarnya bukan disebabkan secara historically-nya ditubuhkan untuk menjadi sekretariat kepada majlis agama majlis, apa ni majlis kebangsaan. Sejauh mana sebenarnya masih rele relevan ke bersesuaian ke apabila sekarang ni uh, Fungsi JAKIM tu bila kita tengok aja kita nampak logo halal, kita tengok aja kita ah. Ha. Jadi bagaimana tu bro? Okey. Ramai yang tak kenal JAKIM. <tuh> tu je saya nak kata. Sebab tu bila tak kenal, orang kata kita bertanya. Banyak orang yang menyatakan, nak kata banyak. Sebenarnya sikit je kumpulan yang mempersoalkan kewujudan JAKIM ni tapi suara mereka sangat lantang. Sebab apa? Sebab mereka biasanya bermain dengan peruntukan perlembagaan. Mereka kata tidak sah kerana JAKIM itu tak ada dalam perlembagaan. Macam tadi, mereka kata MKI itu tak sah kerana MKI itu tak ada dalam perlembagaan. Jadi saya merujuk kepada uh, kajian saya tentang institusi-institusi Islam ni. Cuma sekarang saya nak sebut, ya, tadi saya baca, saya ada 10 line tentang JAKIM ni. Uh, tentang tugas JAKIM dan sebagainya. Saya kata pada tahun 1997 tu Jakim uh, telah ditubuhkan ini Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Ada kawan-kawan yang sarkastikal lah. Dia kata ni betul ke Jabatan Kemajuan Islam uh, Malaysia? Dia macam macam Pak Miti cakap tadi lah. Dia letak nama-nama yang tak sesuai lah. Jabatan Kemundur, Kemunduran Islam ke apa kan. Jadi saya pun mengkaji. Pada awal saya baca, pada awal penubuhannya Jakim mempunyai 14 bahagian. Kini, ini tahun 2021 eh, 2021. Kini kajian semakin, Jakim semakin membesar dengan 20 bahagian dan 2 unit. Penambahan ini merangkumi Darul Quran. Kalau kita pernah ingat eh, Darul Quran tu adalah sebuah apa nama uh, institusi pendidikan lah. Institut Latihan Islam Malaysia Ilm, Pejabat Penasihat Undang-undang JAKIM, JAKIM Cawangan Sarawak, JAKIM Cawangan Sabah, Bahagian Halal, Bahagian Kemajuan Islam, Bahagian Perancangan dan Penyelidikan, Bahagian Perhubungan, Bahagian Penyelarasan Undang-undang, Bahagian Pengurusan Istiadat, Bahagian Dakwah, Bahagian Pembangunan Insan, Bahagian Media, Bahagian Penerbitan, Bahagian Keluarga, Sosial dan Komuniti bahagian pengurusan maklumat, bahagian keuangan, bahagian pengurusan sumber manusia, bahagian khidmat pengurusan, unit integriti dan unit makasih syariah. Saya tak tahu unit makasih syariah ni. Rasanya ada lagi sebab ni tu bukan masa nak buat kajian makasih syariah untuk kerajaan Barisan Nasional dahulu lah semasa itu. Fungsi dan peranan JAKIM. Menurut Perintah Menteri-Menteri Kerajaan Persekutuan 2013, PUA 184/2013 di samping bertindak sebagai urus setia MKI fungsi JAKIM adalah seperti berikut mengubah dasar dan strategi bagi pembangunan hal ehwal Islam Menyelaras dan mengawasi ajaran dan aktiviti menjaga kesucian akidah dan syariat Islam Merancang dan melaksanakan program pembangunan, menyeraras dan menyeragam pelaksanaan dan pengakuan undang-undang, merancang dan melaksanakan program dakwah, mengubah dasar strategi pembangunan industri halal mengubah dasar dan strategi, menyelia dan membantu jabatan agama Islam wilayah Persekutuan, merancang dan menyelaras program pengimmarahan dan pengurusan masjid-masjid di wilayah, menjadi urus dia MKI dan semua jawatan kuasa dan kumpulan kerja ditubuhkan di peringkat Persekutuan, menjadi urus dia bagi jawatan kuasa Muzakara Fatwa, menjadi urus dia lembaga penasihat penyelarasan pelajaran dan pendidikan agama Islam. Okey, luas kan? Jadi sekarang ni kalau tengok kepada akta fungsi menteri tu, perintah menteri tu, kalau tengok kepada perintah menteri tu ada dua peranan. Satu sebagai urusia MKI dan satu lagi dikatakan sebagai penggubal dasar. ini yang kadang-kadang mungkin ini akan menjadi satu kekeliruan. Adakah JAKIM juga boleh menggubal dasar? Tapi pada saya, sekiranya dasar itu ialah dasar dalam pelaksanaan. Contoh dasar substantif oh, dikeluarkan oleh MKI. Tapi bagaimana nak melaksana? Ah, ha, bagi itu pada saya itu bukanlah satu mengubah dasar yang memang keluar daripada skop MKI tadi. Dan kalau keluar daripada skop MKI, dia tak boleh sebab dia uh, pada saya penubuhan jakim tu kalau ikut tak tu dia tidak boleh. Tetapi ada punca kuasa lain untuk beri dua kuasa kepada Jakim. Satu urus dia MKI, satu lagi di bawah perkara 12 dalam fasal 2. Tadi kita guna perkara 38 dalam fasal 6 perenggan D. Tubuh MKI, Jakim jadi urus dia. Satu lagi penubuhan jakir boleh guna fasa 2 dalam perkara 12.2. Perkara 12.2 ini yang berkaitan dengan institusi Islam. Kerajaan persekutuan atau kerajaan negeri boleh menubuhkan atau membantu untuk menubuhkan institusi Islam. Dan boleh memberi bantuan keuangan atau sumber manusia. Jadi tidak salah kewujudan jakir itu mengikut peruntukan perlembagaan. Ia ada dua fungsi sekarang ni kalau dinilai dari segi dimensi peruntukan perlembagaan satu dimensi sebagai urus tiap MTI satu lagi dimensi sebagai institusi yang dibentuk di bawah perkara 12.2. Jadi bila ada dua fungsi ni maka ia boleh melaksanakan kuasanya tambah-tambah kepada wilayah persekutuan yang mana kedudukan Uh, Jakim ini adalah pada peringkat persekutuan dan wilayah-wilayah persekutuan yang tiga itu Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya ini ia adalah di bawah kerajaan persekutuan. Di sini letaknya punca kuasa Jakim untuk bertindak mengenai hal ehwal Islam pada pada wilayah-wilayah persekutuan. Jadi satu lagi dimensi yang saya sedang mengkaji dari segi keberlembagaannya saya lihat bagaimana negeri-negeri yang di bawah yang di-Pertuan Agung sebagai ketua agama Islam. Boleh atau tidak yang di-Pertuan Agung mengkut menggunakan jakim bagi urusan Islam di negeri-negeri itu bersama dengan majlis-majlis agama Islam di negeri-negeri tersebut bagi menyelaras dan memudahkan pentadbiran ke bawah duli yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda di Pertuan Agung sebagai ketua agama di negeri-negeri tanpa raja dan juga di wilayah-wilayah persekutuan. Sebab wilayah persekutuan dia ada majlis agama Islam dia sendiri di bawah perkara 3 dalam fasa 5. Negeri-negeri lain perkara 3 dalam fasa 2, fasa 3 dalam fasa 3 buat majlis agama Islam untuk menasihati yang di pertua negeri menasihati yang di pertuan agung dalam hal berkaitan agama Islam sebab negeri negeri tanpa raja ketua agama dia ialah yang di pertuan agung. Jadi a mungkin pada pandangan saya setakat ini saya sedang kaji lagi setakat ini mungkin yang di Pertuan Agong boleh mendapatkan manfaat atau menggunakan apa nama agensi persekutuan ini bawah kuasa baginda sebagai ketua agama bagi negeri negeri. Tapi yang pas yang yang tu saya tak pasti lagi. Yang saya pasti ialah bagi wilayah persekutuan dia. Ya. Yang di Pertuan Agong menerusi JAKIM menerusi Madri Agama Islam, menerusi Jawi sebagai pelaksana dasar Madri Agama Islam, melaksanakan hal ehwal Islam. Jadi itulah fungsi-fungsi JAKIM tuan-tuan dan puan-puan. Saya harap kita lebih dengan berlangsungnya siri ini, kita lebih lagi mengenali apa itu JAKIM. Ya. Berkaitan dengan halal ni, JAKIM cuma fasilitik. Hak untuk menentukan halal tidak halal lagi, masih lagi Jabatan Agama Islam. In the future, kalau nak bagi tambah kuasa kepada JAKIM, maka Majlis Agama Islam boleh mewakilkan kepada Yang di-Pertuan Agong untuk pelaksanaan itu kepada JAKIM. Kuasa berkaitan dengan hal lain itu kepada JAKIM. Ini mengikut perkara 3 dalam pasal 2. Majlis Raja-Raja melalui perkenan masing-masing, persetujuan Raja-Raja hendaklah memberi kuasa itu kepada Yang di-Pertuan Agong bagi tujuan penyelarasan. Ini lebih mudah. Inilah antara aspek aspek dan dimensi-dimensi hala tuju yang kita mahu lihat dalam perubahan semasa kepada pembaharuan dalam MKI itu. Terima kasih banyak-banyak. satu penjelasan yang sangat terang prof. Maksudnya kita boleh katakan bahawa JAKIM ni sebenarnya dia pakai jugaklah dua topi, satu sebagai uh, executive body, maksudnya yang melaksanakan uh, tugas-tugas eksekutif dan satu lagi sebagai coordinating body antara persekutuan dan juga negeri. Jadi Prof sebelumlah kita ambil sedikit masa lagi lah ya Prof. Kita ada lebih kurang dalam uh, dalam lima minit begitu. Uh, kita kembali semula bila kita nak wrap upkan semula kita kembalilah balik kepada raja-raja sebab kita punya program ni sebenarnya betul-betul mengkhususkan kepada institusi beraja. Jadi kita, kita lihat ya Prof. Uh, apabila kita dah kita kita uh, apabila raja uh, dalam mesyuarat pada pada kali ke uh, Majlis Mesyuarat Majlis Raja-Raja pada kali ke 258 tempoh hari yang berlangsung pada 10 Mac kalau tak silap saya menetapkan bahawa pengurusi hmm. MKI uh, akan disandang oleh raja-raja secara bergilir uh, dua uh, dalam tempoh dua tahun kan satu raja dua tahun lebih kurang dan kemudian uh, sekarang pengurusinya adalah Sultan Selangor uh, jadi Prof pada pandangan Prof lah kita kita dah bercakap dari tadi Prof rasa macam Memang ini satu sinal lah, kan? Tapi katalah dengan keadaan kita pada hari ini, saya ambil satu spesifik bukanlah spesifik case, tetapi apa yang sedang berlegar-legar dalam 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 media sosial dan kemudian Sebenarnya melibatkan juga saya rasa melibatkan juga JAKIM secara tidak langsung, betulkah saya kalau saya silap, Prof? Sekarang ni kita tengah hangat dengan teori ataupun labelling terhadap uh, acuan Barat yang kita panggil sebagai conversion terapi. Uh, itu satu usaha yang dibuat oleh agensi Islam Secara sukarela kepada siapa-siapa yang hendak uh, Melibatkan komuniti LGBT Sebab ini satu isu yang kita rasa sebenarnya Oh rupanya ada uh, Tapi sejak kebelakangan ini sangat menonjol Dan mereka sangat berani uh, Sekaligus sebenarnya itu yang tidak berperlembagaan, Sedangkan uh, dah ada dekat dalam Perlembagaan Persekutuan pun dah termaktub Dan kalau kita tengok pada kanun kesiksaan pun sudah ada Macam hukuman uh, terhadap hubungan songsang dan sebagainya Tetapi Apabila kita melihat raja lah berada di atas tampuk sebagai pengerusi dan juga menguatkan lagi bahawa raja itu ketua agama negeri yang dipertuan agong, ketua agama di peringkat persekutuan dan kemudian Islam itu maknanya urusan di bawah raja-raja. Jadi bagaimana Prof melihat strategi ataupun ialah uh, benda yang jadi sekarang ni. Macam ha, itulah. Bagaimana Prof melihat bahawa dengan Raja mempengerusikan MKI. Kita boleh tangani isu-isu yang seberani ini. Bukan kata kita kita menerima kemodenan, kita menerima pembaharuan tetapi tidak sampai melanggar fitrah. Tidak sampai berlawanan dengan fikrah. Jadi bagaimana Prof melihat? Yang saya tengok sekarang ni isu yang conversion terapi sampaikan Google App pun disable kan aplikasi itu. Jadi bagaimana Prof? Bagaimana raja-raja boleh membantu dalam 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 hal ini Prof? Satu kes je lah kita bagi. Okey, saya cerita umum lah. Kalau kita bercakap tentang Islam ni, satu Islam itu adalah inklusif bukan eksklusif. Jadi pada saya, walaupun kita menyatakan Islam itu berada pada payung baginda, um, dari segi inklusiviti itu, kesemua orang adalah bertanggungjawab untuk menjaga Islam tu, menjamin kedudukan Islam. Dari segi final say, is eksklusif kepada raja, eksklusif dari kepada raja. Jadi sebab itu kita walaupun Islam itu tanggungjawab semua sama ada raja atau rakyat atau perkhidmat awam atau NGO dan sebagainya, tapi eksklusiviti in decision making itu adalah dari segi dasarnya ia adalah berada pada tangan institusi beraja sebagai ketua agama Islam kalau kita menyatakan bahawa Islam itu bukan hanya sekadar perkara-perkara yang melibatkan melibatkan kata dunia melibatkan akhirat saja Islam itu melibatkan perkara-perkara duniawi juga sebab itu jangan silap faham apabila saya katakan Islam itu juga agama dan juga sekular kerana sekular itu merujuk kepada kehidupan dunia the temporal is not eternal only ya bukan hal berkaitan dengan uh, apa akhirat saja jadi Islam itu luas jadi raja-raja ini mengambilkan peranan ku anfusakum wa ahlikum nar jagalah diri kamu dan juga ahli-ahli kamu daripada neraka Ayat okay. ke, anfusakum wa ahlikum nar. Kalau kita dalam konteks ibu bapa kitalah menentukan apa pendidikan anak-anak. Dalam konteks yang lebih tinggi, dalam konteks sebuah negara, kerajaan dan raja atau raja dan kerajaan menentukan keselamatan kesejahteraan dunia akhirat bagi umat Islam. Jadi kalau saya minta maaf kalau rakan-rakan yang tidak menganut agama Islam tapi itulah kepercayaan Islam bahawa qu Ampusakum wa ahlikum nar. Jadi jagalah diri kamu dan ahli-ahli keluarga kamu ahli-ahli orang yang dipimpin kamu tu daripada neraka. Jauhilah. Jadi di sini hal-hal berkaitan dengan Islam ni ada tiga dimensi utama iaitu berkaitan dengan akidah dari segi tauhid, tauhid dari segi uh, muamalat dan juga akhlak. Jadi akhlak ini adalah sebahagian daripada Islam yang patut dijaga oleh duli-duli tuanku aku juga sebagai ketua agama. Sebab Islam ni ada tiga kan? Jaga akidah. Ini yang penting. Banyak ajaran sesat kat sana sini kita mengharapkan tuanku bila berhad, bila mengepala mempengerusikan MKI contoh kita nampak uh, peranan dan juga apa yang telah kita menjunjung kasih kepada duli-duli tuanku yang menyatakan tentang akidah terutamanya kes berkaitan dengan kalimah Allah dulu kan uh, jadi saya harap dengan adanya ini kita ada keseragaman kesatuan fikrah dalam kalangan madrasah-madrasah berkaitan dengan hal akidah ini Kan? Jadi sekarang orang tak tahu nak raja nak suka tak guna kalimah Allah pada masyarakat lain. Ini cabaran. Cabaran yang kita mahu menyeragamkan dari segi akidah itu sendiri. Dan dari segi akhlak yang apa nama yang puan Miti sebut tadi conversion apa conversion therapy ni hal berkaitan dengan mukhayyam mukhayyam untuk mengembalikan rakan-rakan kita yang percaya kepada kehidupan secara LGBT ni hak asasi liberal ni saya fikir kita mahukan satu Uh, penegasan dalam penegasan dalam kemunculan uh, idea ideologi idea dan ideologi hak asasi barat ini kita mahukan ketegasan tentang bagaimana akhlakul karimah itu perlu diterjemahkan oleh institusi-institusi Islam terutamanya MKI dan dipengerusikan oleh ke bawah uh, duli tuanku sekarang ni memberikan satu input atau satu perbincangan yang tegas. Bukan buat fatwa tapi menyatakan pendirian tegas dalam konteks kenegaraan Malaysia kita ni macam mana dalam konteks uh, rukun negara kita kesusupanan dan kesusilaan. Jadi tiga dimensi hal berkaitan dengan Islam ni semua sememangnya memang sejelasnya berada di bawah payung hulitu Tuanku dalam eksklusiviti membuat keputusan walaupun saya sebut eksklusif ni sebab apa sebab Duli tuanku bagaimana Duli tuanku nak berbincang nak bermusyawarah itu adalah final say dalam konteks syura ni pun dia adalah kata-kata akhir ketua itu yang menjadi uh, dimensi utama ini cabaran yang perlu kita hadapi dan kami saya fikirlah keseluruhan rakyat mengharapkan supaya dimensi ketiga-tiga dimensi dalam Islam ini atas skop syariah itu diperjelaskan, diper, dipertahankan atau dijamin mengikut konteks kefahaman yang lazim diterima di Malaysia ini terutamanya ahli sunnah wal jamaah. Maknanya apa yang dikatakan dari segi akidahnya, dari segi muamalat, muamalat, muamalat ni banyak tuan-tuan dan puan-puan, undang-undang duduk dalam muamalat, ekonomi duduk dalam muamalat. Tapi yang jelas yang kita sebut hari ini ialah akidah dan juga akhlakul karimah akhlak atau kemoralan Islam itu perlu diangkat oleh raja-raja setanding dengan bagaimana baginda mengangkat kedudukan Islam itu sendiri. Apabila baginda mengangkat Islam, maka ketiga-tiga dimensi ini perlu diangkat secara serentak. Itu pandangan saya, Puan Miti. Allahuakbar. Okay. Uh, terima kasih Prof. Jadi sebelum kita mengakhiri program kita pada pagi ini Prof, kita ambil satu soalan lah ya. Um, minta maaf ya saya apa saya bila kita dah terlalu banyak sebab hari ni view kita lebih kurang 400 orang tadi uh, setakat ini jadi uh, satu soalan yang saya sempat capture daripada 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 floor tadi uh, daripada saudara Arif kenapa Malaysia tak boleh wujudkan sepenuhnya kuasa raja-raja jadi mungkin boleh uh, bagi uh, secara sepintas lalu krimkan dalam masa yang ada ni profesor silakan okey nah, saya mengambil pendekatan satu uh, kita sekarang mengamalkan satu undang-undang tertinggi iaitu perlembagaan. Oleh kerana perlembagaan kita itu telah diperkenan oleh raja-raja juga dan telah kita terima sebagai sistem pentadbiran negara kita, maka kita berlandaskan kepada perlembagaan. Maka raja-raja juga bertindak mengikut peruntukan perlembagaan yang dalam konteks yang kita bincang pada hari ini, ya saudara kita yang bertanya, dalam konteks, siapa nama tadi? Arif ya? Eh? Uh -huh. uh -huh. Terima kasih Arif ya. Jadi dalam konteks negara kita sekarang Raja harus bertindak dalam purview perundangan Jadi persoalan kenapa kita tak boleh Kita tak boleh sebab sekarang kita terikat dengan perlembagaan Tapi perlembagaan itu meletakkan dalam konteks yang kita bincang Meletakkan kuasa raja Jadi tuan-tuan dan puan-puan Marilah kita sama-sama menyokong institusi beraja Masuklah yang dipertuan agung ke Raja pemerintah ke Majlis raja-raja ke Marilah kita sama-sama Menyokong dan mengangkat Kedaulatan institusi beraja ini Dalam melaksanakan Amanah baginda semua Dalam peruntukan perlembagaan itu Kalau Islam itu dikatakan di bawah Payung duli tuanku semua Marilah kita sama-sama Menyokong peranan duli tuanku Kita menyatakan sokongan Tuan-tuan dan puan-puan Sokongan ini harus dizahirkan pada hari ini saya menzahirkan kesokongan kepada institusi beraja untuk melaksanakan kuasa baginda sebagaimana ada dalam perlembagaan terutamanya dalam konteks bicara kita hari ini adalah institusi Islam. Duli-duli tuanku kita semua menjunjung sembah, menjunjung kasih kepada tuanku untuk melaksanakan kuasa tuanku yang ada dalam perlembagaan bolehkah kita serahkan semua kuasa itu kepada duli tuanku atau pentadbiran-pentadbiran lain boleh atau tidak saudara Arif tanya kenapa kita tak boleh satu undang-undang itu ada tetapi sekiranya kita masih lagi mahukan institusi beraja itu berfungsi menjalankan amanahnya dengan baik Cukuplah sekadar pada masa ini dalam suasana keadaan politik yang aman dan boleh dilaksanakan pentadbiran negara yang semua yang teratur ini kita angkat isu isu beraja secara berdekat-dekat biarkan kita kita kata kita biarkan aplikasi perundangan terutamanya pelbagai itu Uh, di, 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 dinyatakan, dizahirkan dengan sepenuhnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bukan tidak boleh untuk kita menyatakan semua kuasa pulang kepada duli-duli tuanku. Tapi oleh kerana perjanjian kita dalam perlembagaan itu. Kemudiannya sekarang ini kita ambil dari janji itu tentang Islam, kita sokong, kita angkat, kita junjung institusi beraja ini supaya baginda semua merasa kekuatan pada bagi, diri baginda dengan sokongan rakyat jelata tentang pelaksanaan institusi Islam, pelaksanaan undang-undang Islam, pelaksanaan syiar Islam, pendidikan Islam dan hal-hal berkaitan Islam secara keseluruhannya tidak ketinggalan juga dakwah Islam tu. Terima kasih Saudara Arif. Terima kasih, Prof. Jadi untuk rakan pelayar, kita berakhir di situ. Jadi secara sejam setengah, selama lebih kurang sejam, sejam lebih kurang dekat hampir sejam 40 minit apabila kita mendengar Prof mengupas tajuk pada hari ini, Raja-Raja, MKI dan Jakim. Jadi sedikit sebanyak diharapkan perkongsian yang diperolehi pada hari ini membuka mata ataupun sedikit sebanyak memberi gambaran sebenarnya apa yang berlaku silap faham peranan ataupun kewujudan satu-satu badan yang kita sebenarnya kurang kurang peka ada tu ada tapi kurang peka tapi dan dan dalam masa yang sama saya rasa bukan sahaja raja-raja berhadapan dengan satu cabaran yang amat besar dan saya percaya bahawa diri-diri tuanku juga sudah bersedia sebab itulah pembaharuan ini ya Allah. dibuat insyaAllah. Ya, dan kita sebagai rakyat juga akan menyokong mana yang terbaik untuk uh, negara dan juga yang terutamanya untuk uh, untuk agama. Uh, dan untuk badan yang menjadi sekretariat, merangkap juga executive body, merangkap juga coordinating, uh, mungkin boleh diperjelaskan lagi dengan cara melalui saya pun tak pastilah formula melalui promosi ke apa ke uh, jangan hanya bersandarkan kepada kita buat kerja kita tak apa tak apa Allah tahu. Uh, sebab apabila itu sahaja yang dipegang, <laughs> jadi orang pun tak tahu sebenarnya JAKIM ni apa. Jadi apabila kita mendengar apa yang prof terangkan tadi sebenarnya dalam peruntukan perlembagaan maksudnya ada dua perkara utama yang ditarik daripada perlembagaan untuk menjust uh, untuk apa uh, to justify uh, keabsahan ataupun uh, punca kuasa ataupun bagaimana jakim ni sebenarnya boleh berfungsi. Jadi tak apa jangan tak apa tak apa Allah tahu kita buat kerja jadi jakim kena kena lebih-lebih agresif lah untuk untuk memberi penerangan. Dan saya percaya perkara tu ada prof tetapi sebab kita ni ada lambakan uh, maklumat. maklumat. Ha, maklumat jadi maklumat. ada lambakan maklumat Jadi yang di situlah sebenarnya cabaran untuk kita mencari maklumat Jadi uh, untuk rakan-rakan kita jangan lupa isi uh, link kehadiran Kita letakkan di ruangan komen dan uh, kita mohon maaf juga sekiranya sijil itu terlambat kerana sejak beberapa minggu lepas uh, Ada rakan-rakan kita yang agak terlewat kita menghantar sijil disebabkan proses penghantaran itu mengambil sedikit masa uh, Terus ikuti uh, perkongsian Prof dalam wacana Museum Diraja InsyaAllah untuk rakan-rakan kita yang baru sahaja bersama kita pada hari ini buat pertama kalinya Wacana Museum Diraja bersiaran insyaAllah setiap hari Rabu jadi uh, kita memang menampilkan panel tetap kita uh, Prof uh, Dr uh, Prof Datuk Dr Shamruhayu Abdul Aziz. Jadi Prof sebelum kita tutup kita punya wacana kami aa, dari Muzium diraja dan juga saya mewakili prof dari pejabat Kursi aa, memohon aa, ribuan maaf sekiranya ada terlanjur kata, terkasar bahasa. Kadang-kadang bila dah bercakap ni dia macam bersemangat nak mula tadi macam lambat. <laughs> dia dah bercakap dah tak delivery. <cantuk> <laughs> Jadi terima kasih juga kepada rakan-rakan teknikal kita, terima kasih kepada ketua-ketua jabatan, aa, terima kasih juga atas sokongan rakan-rakan tanpa rakan-rakan Uh, yang sentiasa menyokong kita setiap minggu ya Prof Mungkin uh, ya, wacana ya, ya. kita ni jadi wacana syok sendiri je lah Antara saya <laughs> dengan Prof je lah Jadi uh, untuk rakan-rakan uh, Sila kemukakan tajuk-tajuk yang ingin dinengari Untuk dikupas oleh Prof Jadi Prof, insyaAllah kita jumpa lagi pada minggu hadapan Terima kasih Prof di atas perkongsian pada hari ini Ada Prof nak uh, bagikan kata-kata okay. insyaAllah. Okay. Jadi insyaAllah kita jumpa minggu hadapan uh, Wa bilahi taufiq wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Terima kasih